Sahabat sekalian, Alhamdulillah pagi ini kita semua masih dihidupkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kita sambung tajuk kita semalam, iaitulah 4 bulan haram. 4 bulan haram ini sebagaimana yang Allah sebut dalam surah At-Taubah ayat 36. Allah menyebut dalam surah At-Taubah ayat 36, Inna iddatash syuhuri 'indallahi 12 syahra fi kitabillah yawma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum dzalika ad-dinul qayyim فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. Ayat ini menjelaskan kepada kita, ayat surah At-Taubah 36 ini menjelaskan kepada kita setahun ada 12 bulan. Di antara 12 bulan itu ada 4 bulan haram. Ada 14 bulan haram. Ada 4 bulan haram. Minha arba'atun hurum. Ada 4 bulan haram. Lalu disebut fala tazlimu fihinna anfusakum. Maka dalam bulan yang haram itu, jangan sekali-kali kamu menzalimi diri kamu sendiri. Nabi SAW menjelaskan kepada kita dalam sepotong hadisnya untuk menjelaskan apa 4 bulan-bulan haram itu. Apa 4 bulan-bulan haram itu? Nabi sebut dalam hadisnya, الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق السماوات والأرض السنة 12 شهرا منها 4 هرم 3 متواليات ذو القعدة وذو الحجة والمحرم ورجب المضر الذي بين جمادى وشعبان. Setahun berputar sebagaimana keadaannya sejak Allah menciptakan langit dan bumi. Kata Nabi, 1 tahun itu ada 12 bulan. Di antaranya ada 4 bulan haram. 3 bulannya berturut-turut, iaitu Zulqa'dah. Ada juga orang baca Zulqa'dah. Zulqa'dah, Zulhijjah dan Al-Muharram. 1 bulan lagi adalah Rajab Mudhar yang terletak di antara Jumadil Akhir dan Sya'ban. Berdasarkan hadis ini, dapatlah kita memahami bahawa sama macam ayat Quran tadi, setahun ada 12 bulan. 4 bulan di antaranya adalah bulan-bulan haram. 3-nya berturut-turut. Mana yang berturut-turut itu? 1 ialah bulan Zulqa'dah. Sekarang kita sedang berada pada bulan Zulqa'dah. Hari ini 1 Zulqa'dah. Zulhijjah, habis tahun. Masuk tahun baru. Tahun baru Islam tu mula dengan Al-Muharram. Jadi berturut-turut Zulqa'dah, Zulhijjah dan Al-Muharram. Ada lagi 6 bulan berikutnya, iaitulah Rajab. Ini semua disebut sebagai bulan-bulan haram. Bulan-bulan haram ini bukan makna haram itu dengan membawa maksud kita buat haram dosa maksiat. Haram itu membawa makna bulan itu adalah merupakan
bulan yang suci. Apa maksud dari haramnya bulan-bulan ini? Para alim ulama menjelaskan dalam kitab-kitab mereka tentang sebab yang menjadikan 4 bulan ini lain dari yang lain. Kata haram, perkata haram di sini mungkin lebih tepat jika disebut mulia. Macam kita guna kalimah tanah haram Mekah, tanah haram Madinah. Tanah haram itu bukan macam rumah haram tu. Tanah haram maknanya suci. Kalau kita pergi ke Mekah Madinah, dia akan ajak naik teksi dia. Haram, dia kata. Haram itu maknanya kita nak ke Masjidil Haram, tempat yang mulia lah. Haram lebih tepat jika disebut mulia, suci ataupun terhormat. Sebagaimana kata haram, ia dinisbahkan kepada satu masjid termulia, itulah Al-Masjidul Haram. Sahabat sekalian, bila datang bulan ini, apa yang sangat penting kepada kita ialah kita kena jaga diri kita. Jangan sekali-kali melakukan maksiat kepada Allah. Ayat yang kita baca tadi, فَلَا تَظْلِمُوا فِيهِنَّ أَنفُسَكُمْ. Saya beritahu. Ayat ni. Maka demikianlah Allah berfirman. Ini refer pada At-Taubah tadi, 36. فَلَا تَظْلِمُوا فِيهِنَّ أَنفُسَكُمْ. Maka janganlah kamu menzalimi diri kamu dalam bulan yang 4 itu. Diri kita sendiri. Dengan maksud apa dia? Jangan buat maksiat. Maksudnya adalah jangan sampai kita berbuat maksiat, kezaliman. Sehingga kita mendapat dosa yang berlipat di bulan ini. Baik zalim terhadap diri sendiri. Apatah lagi kalau kita zalim pada orang lain. Bulan-bulan lain pun haram juga buat maksiat. Haram. Tapi bulan ini, yang 4 ini, Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram. Kemudian ujung sikit itu ialah bulan Rajab. Kalau kita buat dosa-dosa jadi lebih besar. Bukan jadi dosa besar. Jangan salah faham itu. Dosa jadi lebih besar. Contoh. Kemaksiatan yang dilakukan di bulan ini, dosanya lebih besar. Bukan jadi dosa besar. Jangan salah faham tu. Dosa jadi lebih besar daripada kemaksiatan yang dilakukan di bulan lainnya. Misalnya, berbohong dalam bulan Zulqa'dah. Dosanya lebih besar dari berbohong di bulan Syawal. Namun sebaliknya, jika seorang melakukan kebaikan, misalnya membaca Al-Quran, maka pahalanya lebih besar daripada bulan-bulan yang lain. Ibnu Abbas, sepupu Nabi, mengatakan Allah mengkhususkan 4 bulan tersebut sebagai bulan-bulan haram, dianggap sebagai bulan suci. Melakukan maksiat pada bulan tersebut, dosanya akan menjadi lebih besar. Dan amal saleh yang dilakukan akan menuaikan pahala yang lebih besar. Maka sahabat-sahabat sekalian, marilah kita mengambil kesempatan. Termasuk diri saya sendiri. Mari kita ambil kesempatan untuk kita Untuk kita di bulan-bulan haram yang 4 ini, khususnya sekarang bulan Zulqa'dah, supaya kita jaga diri kita daripada melakukan maksiat kepada Allah, dan dalam masa yang sama kita meningkatkan amal-amal saleh kita kepada Allah. Kerana kemaksiatan yang dilakukan di dalam bulan ini
dosanya menjadi lebih besar, dan sebaliknya ketaatan yang dilakukan dalam bulan bulan haram ini, Zulqa'dah, Zulhijjah, Al-Muharram, dan lagi satu hujung bulan Rajab, taat, kalau kita maksiat, dosa jadi lebih besar. Kalau kita taat, pahala jadi lebih besar. Maka ambillah kesempatan untuk diri kita masing-masing, untuk di bulan ini kita menambahkan kita punya ketaatan kita, kepatuhan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa amal-amal yang nak diperbanyakkan oleh kita? Pagi ini saya baca sikit je, nanti kita sambung pada waktu lain nanti. Apa amalnya? Antara amal yang banyak dilakukan oleh Rasulullah. Rasulullah sendiri banyak beramal. Ataupun Rasulullah perintahkan kita supaya banyakkan amal. Yang pertama, banyakkan zikrullah, ingat pada Allah. Nanti setiap tajuk ni kita huraikan. 2, banyakkan tilawatul Quran, baca Quran. Tiap-tiap hari baca Quran. Kalau dapat, tahu maknanya. 3, banyakkan istighfar, minta ampun kepada Allah. Minta ampun pada Allah. Tiap-tiap hari Nabi beristighfar, paling tidak 70. Ada hadis sebut 100. Pagi ini saya pun belum selesai lagi istighfar 100 ini. 4, banyakkan selawat pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Banyakkan zikrul maut, ingat pada mati. Ingat pada mati. Yang ke-6, banyakkan memberi sebar salam. Beri salam. Assalam, beri ucap selamat. Jangan mulut ucap selamat pada orang, kemudian kita jahat pada orang. Jaga tu. 7, banyakkan melazimi majlis ilmu Islam. Ini musim COVID-19 ini, itu yang online tu, saya pun baru belajar, baru mula malam tadi. Alhamdulillah. Yang ke-8, tak dapat tidak kita kena senantiasa berdoa, bermunajat, mengadu hal kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka saudara-saudara sekalian, itulah antara dapat saya sampaikan pada pagi ini. Dan antara doa pagi yang doa yang baik yang ditunjukkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada kita, banyak doa-doa itu. Doa-doa itu, antara ini pun kita akan nanti kita akan kuliahkan dia. Cuma kalau nak dapat secara pagi ni nak dapat juga, antara doa itu apa dia? Perbanyakkan kita baca doa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Itu antara doa yang kita kena perbanyakkan dia, doa itu. Antara doanya ialah doa mohon keselamatan. Allahumma inni as'aluka al-afiyah. Ya Allah, aku mohon afiah, kesejahteraan. Lagi satu, kalau musim-musim ini, musim COVID ini, bahkan musim-musim lain sekalipun, ini cantik kita baca. Apa dia? Bismillahilladzi la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwa as-sami'ul alim. Ini Nabi pesan pada kita, baca 3 kali. Baca pagi. Masuk subuh dah boleh baca dah. Baca petang malam. Masuk maghrib dah boleh baca ni. Buat amalan. InsyaAllah tak ada yang boleh memudarat kepada kita. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi
wala fis samai wa huwas samiul alim. Dengan nama Allah yang tidak dapat mendatangkan mudarat dengan namanya. Di atas nama Allah tak ada boleh memudarat. Oleh sesuatu yang ada di bumi dan di langit. Dia maha mendengar lagi maha mengetahui. Ini buat amalan ni. Ni hadis sahih. Buat amalan. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Lagi satu. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Aku berlindung dengan kalimah-kalimah Allah yang sempurna daripada kejahatan, keburukan apa yang telah dia, yakni Allah ciptakan. Ini antara amalan-amalan pagi petang yang dibaca oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insya-Allah bahagian ini nanti kita akan sebut juga di waktu yang lain nanti insya-Allah. Saudara sekalian, itulah kali kedua saya live dalam kuliah ini. Masih lagi agak tak berapa nak kita kata apa, smooth, lancar dalam perjalanan. InsyaAllah kita akan perbaiki lagi. Dan harapan saya ini adalah merupakan nasihat untuk saya sendiri dan anak isteri saya. Dan saya tengok sebahagian tu ada sedang melihat ini saudara Syed Hasan, orang kuat Felda, sudah pencen. Lama saya tak jumpa dia. Lebih daripada 6 bulan lagi dah. Saudara, ada sahabat kita yang lain itu, yang sebahagiannya saya kenal, sebahagiannya saya tidak kenal dia. Jadi mudah-mudahan saudara sekalian, kuliah yang pendek ini akan dapat beri manfaat kepada kita. Saya cadangkan nanti ialah satu, saya akan live kuliah maghrib selama musim Covid ni lah. Kalau ada kuliah dah boleh kuliah ke Masjid Surau, tak adalah. Kita akan live kuliah maghrib. Kemudian lagi satu yang macam hari inilah, kuliah subuh, tapi kita tak panjang, dalam 15 minit saja, 20 minit. Jadi kalau tuan-tuan nak live dengan saya nanti, kuliah maghrib tu kita akan mulanya sekitar pukul 8, sebab kita nak buat dalam 20 minit atau 15 minit saja. Kemudian yang kuliah subuh ni lah, lebih kurang dalam jam 6.45. Dua itu je lah insyaAllah buat setakat ini. Jadi besok maghrib nanti kita akan sambung dengan amalan-amalan yang dibanyakkan oleh Rasulullah SAW. Kita akan sambung di situ nanti. Kita akan sambung pada amal-amal yang dibanyakkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nanti kita akan sambung di situlah. Sambung di mana? Amal-amal yang dibanyakkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saudara-saudara sekalian, sekadar itu mudah-mudahan Allah Ta'ala senantiasa pemudahkan urusan hidup seharian kita. Dan senantiasa Allah permudahkan dalam kehidupan kita, dan Allah sentiasa bimbing kita, pimpin kita dalam menjalani kehidupan ini. Sekadar itu pada pagi ini daripada saya, Ustaz Yusof bin Embong. Kita akan jumpa lagi insya-Allah. Kita akhiri majlis dengan baca suratul Asr dan tasbih kafarah. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri
Wal 'asri innal insana lafi khusr. Ila alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa nanti tunaikan solat sunat duha, insya-Allah.